Selamat datang ke Islamic Information Center IIC, Kuching, Sarawak. IIC mempunyai dasar kesihatan dan keselamatan pekerjaan dan merupakan kawasan bebas asap rokok. Sekarang anda berada di auditorium. Untuk makluman semua, ruangan ini dilengkapi sepenuhnya dengan sistem kawalan keselamatan bagi menangani sebarang kecemasan. Sila tumpukan perhatian anda kerana taklimat keselamatan ini amat penting sekiranya berlaku sebarang kecemasan di dalam auditorium ini. Merokok, penggunaan vape, makan dan minum serta vandalisme adalah dilarang sama sekali. Sekiranya didapati berlaku sebarang kerosakan pada fasiliti, pihak penganjur akan dikenakan denda dan ganti rugi bagi kerosakan tersebut berdasarkan terma dan syarat yang telah dipersetujui. Sila beri keutamaan anda kepada warga emas, orang kurang upaya dan wanita mengandung. Berikut adalah tindakan dan langkah-langkah yang perlu diambil ketika berlaku kecemasan. Sekiranya anda terdengar penggera kecemasan berbunyi, anda dikehendaki bertenang, duduk di tempat masing-masing dan tunggu arahan yang diberikan. Sila gunakan pintu keluar di bahagian kanan dan kiri ground floor auditorium, bahagian kanan dan kiri level 1 auditorium dan bahagian kanan dan kiri level 2 auditorium untuk berkumpul di tempat meletak kereta di bahagian hadapan bangunan IIC. Sekiranya anda memerlukan bantuan, sila hubungi Ketua Unit Keselamatan IIC di talian berikut. Sekian, terima kasih.